meneruskan penerangan saya berkenaan dengan isu tujuh orang pemain bola sepak yang telah uh, diberikan kelulusan warga negara uh, dalam parlimen sebentar tadi saya sebut bahawa terdapat sehingga sekarang maknanya kita simpan rekod 2018 sampai sekarang ada 23 pemain bola sepak yang diberikan taraf warga negara melalui uh, perkara 19 Perlembagaan Persekutuan iaitu warga negara melalui naturalisasi. Warga negara melalui perkara 19 Perlembagaan Persekutuan ini dia mestilah uh, setelah kerajaan persekutuan berpuas hati tiga perkara. Yang pertama, Uh, bahawa pemohon iaitu pemain ini dia telah bermustautin di persekutuan selama tempoh yang dikendaki dan dia berniat untuk bermustautin secara tetap jika diberi perakuan lah. Yang kedua dia berkelakuan baik dia, dan yang ketiga adalah dia mempunyai pengetahuan yang mencukupi dalam bahasa Melayu. Baik uh, itu saja tiga perkara dalam pelembagaan persekutuan perkara 19 permohonan untuk jadi warga negara bagi kategori seorang pemohon itu adalah bertaraf warga asing sepenuhnya baik tentunya dia kena isi borang lah kita panggil borang C borang ini kita adakan mengikut kaedah-kaedah kewarganegaraan 1964 jadi dia ada checklist dia lah dia ada pasport dia dia ada ID dia ya dan segala macam lah Ketuan tu baik dan uh, Daripada situ Maka uh, JPN memproses permohonan dia Yang kemudiannya kita memberikan uh, Keputusan Bahawa dia diterima sebagai warga negara Baik Kalau ditanya uh, Apakah syarat yang pertama Perkara 19 ini seorang yang Pemohon itu bermustautin dalam tempoh yang munasabah Baik Tadi saya jawab saya invoke section 20 kurungan 1 kurungan E jadual kedua bahagian 3 perlembagaan persekutuan Section 20 kurungan 1 kurungan E ini dia memberikan uh, dia menetapkan satu tempoh seseorang itu yang berada di luar Malaysia atas sebab-sebab yang ditetapkan oleh menteri bolehlah dianggap bermustahutin di Malaysia. Ya. Jadi uh, section ini membolehkan Uh, untuk uh, pengecualian diberikan pengecualian terhadap apa terhadap tempoh pemustautin jadi dibenarkan dalam pelbagai persekutuan seksyen berapa seksyen 20 kurungan 1 kurungan E iaitu jadual kedua bahagian 3 pelbagai persekutuan jadi bila kita invoke seksyen ini maka uh, perkara yang pertama iaitu tempoh mustahutin itu dianggap telah dipenuhi uh, Berkelakuan baik tapi sang keselamatan juga Uh, bersih, diikuti dengan pengetahuan mencukupi cukup, anda kita cakap dia faham ya. itu adalah perkara yang dia telah pun uh, pemohon telah uh, patuhi dan uh, daripada situ, timbul isu yang kedua, uh, isu kedua ini terkait dengan apa? terkait dengan FIFA statutes uh, iaitu FIFA statutes regulations governing the application of the statutes standing orders of the Congress. Bahagian empat. Yang ni FIFA lah. FIFA punya compliance. Yang mesti persatuan bola sepak nak daftar pemain mesti penuhi. Dia ada empat keadaan. Yang pertama, they were born here. Dia ada bahasa Inggerisnya, they were born on the territory of the relevant association. Association di sini, FAM. Jadi, teritori mana? Malaysia lah. They were so players, they were born here. Their biological mother or biological father was born on the territory of the relevant association, mak bapa. Yang ketiga, their grandmother or grandfather was born on the territory of the relevant association. Ataupun, they have lived on the territory of the relevant association for at least five years. Dia bukan perlu patuh empat-empat. Empat. Dia cuma perlu patuh at least satu. At least one of the following condition yang saya bacakan tadi. Baik. Itu adalah FIFA statutes. Ya. Jadi, Uh, uh, dalam permohonan ini bila dia kemukakan semua dokumen maka kita guna pakai pula akta pendaftaran kelahiran akta ini akta ini dia ada satu section namanya 10A akta pendaftaran kelahiran dan kematian kita pakai akta ini dalam perkara 10A ya apabila dia sebut apabila Uh, pendaftar besar Pendaftar besar maknanya Ketua pengarah Jabatan Pendaftaran Negara lah Berpuas hati dengan bukti yang dikemukakan Kita buat interview Kita buat uh, semak apa namanya Dokumen yang dia bagi itu Maka jika dalam perkara 10A ni disebut wala apa pun peruntukan bahagian ini Pendaftar besar boleh Jika berpuas hati dengan bukti yang dikemukakan kepadanya Bahawa satu kelahiran telah berlaku menyebabkan kelahiran itu didaftarkan dengan memasukkan ke dalam satu daftar butiran mengenai kelahiran itu. Eh, dalam kes ini dia telah mengemukakan dokumen ataupun uh, maklumat uh, kelahiran ataupun uh, maklumat kelahiran tentang datuk dan nenek. Baik. Dalam permohonan perkara 19 sijil lahir datuk nenek tak jadi pun satu keperluan. Itu perkara tentang warganegara tak ada langsung. Tak ada. Dalam Perkara 19, Perlembagaan Persekutuan dan dalam kaedah warga negara 1964, apakah pemohon warga asing tu perlu ada maklumat sijil lahir Datuk Nenek? Tak ada. Dia tak ada syarat yang tu. Perkara ini timbul apabila peraturan FIFA kata kalau nak bermain, dia kena patuh satu daripada empat untuk untuk apa nama istilahnya pemain warisan lah. Untuk uh, uh, 10A ini, jika sekiranya pendaftar besar uh, berpuas hati dengan maklumat melalui interview dan sebagainya maka 10A ini membolehkan ke, uh, JPN mengeluarkan dokumen pendaftaran kelahiran ya sebagai dokumen yang sah mengikut undang-undang negara kita lah ha, itu kudukan yang saya yang saya nak apa nama share dengan rakan-rakan media antara proses kelulusan warga negara dengan keperluan pendaftaran dengan badan bola sepak antarabangsa. Okey, ada soalan? Ya. So, ya, yeah. uh, yeah. yeah. so, semua maklumat Ya. Yeah. pada ketika itu, pada ketika kita proses kita guna, kita semak mengikut checklist Borang C tu lah Dan, apa uh, namanya CJ kelahiran tu tak ada dalam keperluan kita pun Tak ada Ya Tak ada Tak ada Itu kena tanya FIFA lah, saya tak boleh jawab bagi pihak FIFA Kalau saya jadi presiden FIFA Saya boleh jawab Di pihak kita tak ada apa dia dokumen yang kita produce apa dokumen yang kita jadi ah ni penting soalan ni terima kasih <laughs> bila fifa kata ada pemasukan dokumen dia bukan masukkan dokumen daripada kita tak ada ya dokumen kita adalah satu saja iaitu uh, sijil lahir yang kita kata mengikut peruntukan 10A bila pendaftar kuasa uh, besar berpuas hati undang-undang membolehkan kita membuat pendaftaran semula. Ya, itu undang-undang kita. Kita patuh dengan undang-undang kita lah. Ya, ni urusan kita lah kan. Kita patuh dengan undang-undang kita dulu. Sebab saya bertanggungjawab kepada parlimen kepada rakyat Malaysia. Jadi saya gunakan sumber-sumber yang berautoriti lah. Ya, itu maksudnya. Okay, kalau untuk jadi warga negara tak ada keperluan sijil lahir atuk apa semua tak ada. Dalam kategori perkara 19 lah. Ada lagi soalan? seven players, they have uh, complied with the regulations under the federal constitution. lah. yes, they did. All three requirements. Yes, they did. Okay, yes, they did. The answer is yes, bold, capital letter. Okay. Yeah. Ayo ni, habis dah, boleh? Yeah. Yeah. You sokong mana, Liverpool? Yeah. Section 20 kurungan satu, kurungan I. Okey, uh, dia panggil jadual kedua, eh, bahagian tiga Perlembagaan Persekutuan. Uh, tadi saya sebut fasal atau yuk rendah dalam parlimen tadi kan. Uh? Jadi istilah yang betul adalah seksyen 20, kurungan satu, kurungan I, jadual dua, perkara tiga Perlembagaan Persekutuan. Okey, ya, uh. seksyen itu tentang apa? Seksyen itu kata menteri atas syarat pertama pemohon itu yakni pemain bola ini dia kena bermustautin untuk satu tempoh maka menteri boleh memberikan pengecualian bahawa tempoh itu menteri boleh memberi pengecualian walaupun dia tak comply bermustautin dengan menteri menggunakan pakai section 20 kurungan 1 kurungan E dan itu yang saya guna pakai ya perlembagaan itu memberikan peruntukan begitu okey jelas Ya, yeah. dia, dalam perlembagaan dia bagi 20 kurungan 1 kurungan C tempoh tu. Dan ini bukan saya nak sebut ini bukan kali pertama lah. Ini praktis dalam kajian kita bagi kedudukan-kedudukan di mana pemohon itu dikatakan mampu memberikan sumbangan kepada negara. Boleh jadi dia CEO, boleh jadi dia engineer, boleh jadi dia scientist, boleh jadi dia doktor. Ya. Yeah. Mesti ada sebab kenapa perlembagaan meletakkan begitu. Okey. Ya. Yeah. ya dalam di perengkat ini 10A tu ayat dia berbunyi pendaftar besar boleh jika berpuas hati dengan bukti yang dikemukakan kepadanya dokumen dan bila kita panggil dia kita interview dia berdasarkan kepada maklumat yang dia bagi jadi 10A itu ya dia memadai dengan pendaftar besar jika berpuas hati dengan bukti dikemukakan ya yang ini, kat sini yang kita invoke perkara uh, 10 a untuk mendaftarkan dengan memasukkan ke dalam uh, daftar butiran mengenai kelahiran. Kelahiran siapa? Kelahiran datuk nenek dia lah. Okay. No dia tak ada keperluan untuk kita uh, pergi sampai ke situ tak ada dalam dalam keperluan undang-undang tak ada sampai ke situ lah. Okay. Okay. So itu isu yang menjadi contentionnya kan? Ha. Saya tak boleh jawab bagi Pak FAM yang tu. Bukan, uh, polis akan meliasat, uh, yang Itu kena semak, saya tak tahu sama ada report boleh dibuat apa, saya tak, tak sampai ke situ. Tak sampai ke situ. Saya cuma jelaskan sekarang ni, by now, ini pertama kali saya jelaskan pada media, patutnya dah jelas, perkara 19, kaedah warga negara, akta pendaftaran kelahiran dan kematian, section-section yang terlibat, maknanya as far as the uh citizenship application is concerned kita comply dengan semua peruntukan undang-undang uh, dalam negara kita